Oke, hari ini kita dapat trip ke DAC Dago Adventure Camp, campsite lah. Tengok packing penuh, yang macam bawa satu benda pindah rumah dah. Pengsan. Tapi tak apa, nanti kita tengok, kita set up dekat site lah. Okey, dah siap pasang kemah. Oh. Apa ini NASA 4.2 di Kelaton. Kuecha, kuecha, okey. So ni bahagian belakang. So kita memang buat dia punya pintu menghadap sebelah sana lah. So kalau sini ramai orang, privacy sikit lah. Okey, ha ni. Ikat je kat mana yang patut. Okey. So kat sini dia orang dah bagi flysheet. Okey, so kita pasang je kat bawah dia, so pintu depan dia. Okey, so kita tengok sini, ni tuan rumah bagi pinjam meja. Alhamdulillah. Right, so malam-malam nanti kita akan buat bakar-bakar kat tepi sungai ni lah. So kalau tengok sungai, budak-budak tengah mandi. Okey, so itulah dia. Semua kelaparan. Yang bestnya barang untuk membakar ini tertinggal lauk dia, so kita beli kambing bakar, kambing perap. Okey, so kita tengok dalam kemah. Jadi tolong bagi adik tahu. Okey, adik nak air. Okey, nanti kita tunjuk bahagian dapur selera habis. So kereta kita parking sebelah ya. So budak ni pergi mana ni? Nak pergi mana? Longsor. Pergi ke longsor? Ada tempat ke longsor ke? Ada. Jaga tak pakai slipper tu, takut duri. Okay. Alright. So inilah kawasan Dago Camps, Adventure Campsite. Sungai dia bagus. Memang sesuai untuk kanak-kanak lah. Budak-budak ni ada tempat terjun pula. Jumpa dengan anak owner ni. Macam-macam tempat dia orang explore. So ni sungai dia. Nanti kita akan menjala. Malam nanti kita memancing. Okay. So hari ni hari Khamis. So memang tak ada orang lah. So kita saja. So memang kita pilih spot memang betul-betul tepi ni lah. Tepi sungai. Budak-budak tu ada. Right, kat sana ada bilik mandi, toilet, bilik persalinan dengan ada sinki. Alright. So cuaca pun hari ni cantik. Alright. Alhamdulillah. Semuanya berjalan lancar. Cuma hari ni tertinggal perapan ayam untuk kita bakar, tapi tak apa. Tadi kita dah singgah kedai, kita beli perapan kambing RM45 sekilo. Apa boleh buat? Kan, tapi memang kelaparan, semua kelaparan. So sekarang tengah dah masak nasi. Tengah nak masak sardin lah. Hari budak-budak habis main, dia orang mesti lapar lah. Okay, sungai cantik. Okay, sangat cantik. Coverage sini pun, oi, cantik, elok. Cukup. Okay, situ ada pelampung. Boleh sewa lah sehari RM10. Okay, kita plan untuk kita duduk kat sini 3 hari 2 malam. Khamis, Jumaat, Sabtu kita balik ya. Baik, nanti kita sambung sikit lah. Nanti kita kemas sikit kemah baru kita tunjuk lah. Aduh. First time camping, first time pacak kemah. Flysheet ada bawa extra. Nanti ingat kita akan pasang kat depan ni lah, untuk tempat lepak lah. Tapi ingat besok lah, penat lah gila hari ni. Dan lapar lagi. Oh tu, budak-budak dah sampai. Tap dapur kita, kita nak masak sardin. Pakai kerusi yang disediakan. So dia, oi lapar ni. Nanti kita tap kita. Tapi the best thing ya. Kita bawa periuk nasi. Ada plug point. So kita bawa periuk nasi lah, cepat sikit. Okay. Alright, so kita tengok. Kita nak masak ni lah. Sardin dulu lah, lapar. Ni pintu masuk dia. Daripada jalan.
Okay, welcome to the AC. Alright, ada pelampung untuk disewa. Ada ada jual air, air dek? Ada yang kat dalam ni. Air apa dek? Yeah. Oh, tengok ada air kat sini. Oh, kita kehabisan bekalan air, cantik. Ada jual. Dah record lama lah. Nak stop dulu apa? Ikan apa? Ikan tengah tu tau. Ha, tadi hidup. Okey, tu dia tengah hidup. Lagi seekor? Berapa ekor ni? Tiga. Ha, tu. Ya, ha ni. Tu tu macam dah nak mati. Nak mati nanti kita gorenglah. Sekarang. Lagi seekor ni, seekor. Seekor lagi hilang ni. Ini. Mana seekor nak makan sini? Di tengok sini kak. Bengok. Tengok, tengok. Kena ijen ni pun tak mati. Dia masih ada tak gerak. Entahlah. Wah, hebatnya Adam. Minum apa, Adam? Kopi. Kopi apa? Kopi jantan. Tengok ikan. Ikan buat apa tu. Hey. Oh, hebat lah. Hujan eh. Best tak kat sini? Kat mana ni, Adam? Apa nama tempat ni? Tempat tak tahu. Tapi... Dagoh Adventure Camp lah. Alhamdulillah. Ni masuk hari kedua. Okay, sekarang dah dekat pukul 7 lah. Tengok cuaca hari ni. Ni kemah kita. Sejuk, tidur malam, tutup kipas. Harap hari ni cuaca elok lah. Satu kemah ni owner kot tidur isu. Hei, nak mandi lah pagi sejuk tak? Air sejuk tak? Adam sampai tak basah lagi. Adam, dah macam orang bangau je duduk tepi sungai. Ha, kata nak terjun. Sekejap Adam. Okey, kita change setup sikit. Kita buat tempat masak menghadap sungai. Oh, ni buruk sempoi. Tak hujan lah kan? InsyaAllah kalau tak hujan, okeylah macam ni kan? Kita nak masak hari ni. Oh, hari ni masak apa ni? Oh, kari daging. Baik. Okey, wish tengah makan. Breakfast ke ni? Oh, okey. Ni apa adik dengan abang ni semua kat mana ni? Dekat Avengers. Dekat Jelebu. Jelebu. Apa nama tempat ni? Avengers. Oh, Dagoh Adventure Camp. Best tak tempat ni? Best. Oh, semalam tidur lena tak? Tak. Tak lena. Sejuk tak adik semalam? Sejuk. Bangun ni terus sejuk. Terus sejuk, terus mandi. Pagi-pagi terus mandi. Tak. Mula bangun tiba-tiba dah sejuk. Sejuk je, belum mandi lagi dah sejuk. Oh, okey. Best kan? Best tak tempat ni? Best. Kalau nak datang lagi, nak datang tak? Okey. Okey, assalamualaikum. Hari ni hari kedua. Kedua kita dekat DAC Dagoh Adventure Camp.
kita satu family je hari ni kat sini. So kita pergi tahan pancing kat belakang tadi. Petang ni kita nak menjala balik lah. Tengoklah ada buat tak. Baru nak belajar menjala. Okay, pagi ni tadi kita cuba pasang flysheet 4 meter kali 6 meter. Aluminium pole yang DIY punya tu patah dua, angin kuat. So tak boleh nak jack tinggi-tinggi. So kita jack rendah lah. Tali pula macam tak cukup. Kita tak siap lagi lah. Nanti kita cuba siapkan. Petang sikit panas. Tak tahan. Okay guys, hari ni kita nak buat video. Okay, sekarang kita dah ada dekat sungai. Lepas tu kita dah buat dia punya apa tu, perkemah. Dengan kita buat tengok api. Ha, tengoklah. Lepas tu itulah kita punya kemahnya. Lepas tu kita ada letak lampu raya lah. Mana je pun tengok. Sini je. Okay, tu je video kita kali ni. Bye bye. Malam kedua. Tu dia raya dah meh. Ada satu family hujung sana. Satu family hujung sana, kemah unta. Tu dia pakai kemah unta.